Tiba di darat, terus berjalan sambil berjalan mengutip maman. Baru dirancang dapat dijayakan bagi faedah rakyat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Pembelajaran hybrid adalah satu citra pendidikan yang berpunca daripada PDPR di mana anak-anak kita tidak dapat hadir ke sekolah secara sepenuhnya. Jadi kami pihak SMK Putrajaya PC 181 telah berbincang sesama kami. Kita perlu menghasilkan satu kaedah pembelajaran yang boleh meringankan tugas guru di samping memastikan hasrat pendidikan dapat tercapai. Hasrat untuk melaksanakan pembelajaran hybrid telah dapat disegerakan dengan arahan daripada bahagian pusat maklumat yang meminta pihak sekolah melaksanakan POC iaitu Proof of Concept pembelajaran hybrid sebelum diperluaskan ke sekolah-sekolah lain di seluruh negara. Jadi bermula pada tarikh 23 September 2021, kami telah menerima arahan daripada Kementerian untuk melaksanakan POC. Dari situ kami mula melaksanakan bengkel-bengkel perancangan kaedah pelaksanaan. Dan hasrat ini telah dijelmakan bermula 4 Oktober 2021 dimulai dengan 6 kelas tingkatan 4 melaksanakan pembelajaran hybrid secara sistematik. Pelaksanaan pembelajaran hybrid ini juga telah dapat kami kongsi dengan pemberian kepada 110 buah sekolah 5 set lengkap kelas hybrid. Jadi dengan ini saya amat berharap kita semua dapat menggunakan peralatan yang telah diberikan oleh pihak kementerian ini secara optimum demi menzahirkan hasrat falsafah pendidikan kebangsaan. Hi, I am Azri Patricia. So I think I can be more focused and concentrate during class because our class is using a technology which is a smart board. So instead of using a whiteboard, we can do some research in order to increase our knowledge during class. Toilet to set example.